Pagi bos, Toyota Alphard 2.4 auto G-Spec tahun 2004. Kereta masih cantik lagi. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni hanya boleh jual cash saja. Kalau berminat, boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Kereta ni ada sunroof. Dalam masih cantik lagi, 8 seat. Kereta ni ada satu power door saja. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.